Okey, di sini kita akan cuba merancang beberapa perbincangan, beberapa persoalan dengan tujuan akhirnya pelajar sendiri boleh membuat kesimpulan bahawa A dengan MG ini pertama sekali dia tidak semestinya sama kan, dan kalau dia pun sama dia sebenarnya adalah disebabkan equilibrium lah ataupun hukum Newton pertama. Okay, dan bukannya pasangan hukum Newton ketiga lah, tapi kita membuatkan sehingga pelajar boleh nampak dengan lebih jelas. Dan pertama sekali mungkin kita kaji dulu kenapa agak senang terkeliru pelajar dengan yang ini. Mungkin disebabkan yang MG ini ataupun weight. Biasanya dalam gambar raja kita tidak nampak sebenarnya dari mana jisim ini datang kan, sebab biasanya kita hanya lukis objek dan di atas lantai kan, sedangkan yang jisim ataupun berat itu sebenarnya disebabkan oleh objek ketiga iaitu bumi kan. So I'm thinking kalau mungkin lebih bagus kalau kita mulakan dari satu situasi yang ada 3 objek, okay, tetapi tidak melibatkan berat. So mungkin kita boleh mulakan dengan objek yang di atas lantai, gerak kiri kanan. Okay, so kita ada satu objek yang mewakili macam buku tadi. So kita ada buku di sini dan kita mau kenakan satu daya pada buku ini yang seakan-akan macam yang berat lah, tapi mungkin ini kita guna yang case lebih senang, iaitu kita tolak dia lah dengan tangan kan. So ini jelas pelajar pun boleh nampak. Okay, so kita tolak dia dengan tangan. Okay, tetapi pada masa yang sama, kalau di sini hanya 2 objek kan, kita perlu objek ketiga. Maksudnya tangan ini seakan-akan mewakili beratnya. Kemudian yang ini dia objek atas meja. So di sini pun kita perlukan satu objek yang lebih besar, ataupun kalau dalam case meja tidak bergerak, mungkin di sini kita guna dinding lah kan. Okey, dinding. Okey, so mungkin first kita suruh dulu pelajar label ada berapa daya di sini. Boleh cuba? Ada berapa daya? Siapa yang kenakan daya kepada siapa? Tangan kenakan daya kepada objek. Okay, so arahnya ke objek. Saya sedang tolak objek kan. So ada satu di sini. Lepas itu Objek. tangan menolak objek, objek menolak tangan kan. Ini hukum Newton ketiga pasangannya kan. Iya. Okay, ada lagi? Dinding Dinding mengenakan daya kepada objek. objek kenakan daya ke Yang dua, yang objek dengan dinding. Objek dengan dinding dia push ataupun tolak kan? Tolak ataupun tolak kan? So sama lah kan? So objek tolak dinding, dinding tolak objek. So keseluruhannya ada 4 daya di sini. Kita mau label macam mana? Nak guna apa? Nak guna ABCD ke now? F1, F2, F3, F4. F1, F2, F3, F4. So F1, F2, F3, F3, F4 lah. Ataupun kita guna ABCD pun apa. Okay, so I think the first exercise kita beritahu pelajar je lah. Yang inilah kan. Labelkan semua daya. So mereka akan labelkan maybe. Okay, so kita akan labelkan semua daya. Semua daya. So soalan seterusnya kita mau mereka apa? Nyatakan pasangan action reaction hukum Newton ketiga lah kan. Okay, so di sini apakah jawapan yang sepatutnya ialah yang mana satu? Sebab dia melibatkan 2 objek kan. So tangan dengan objek dia ada satu pasangan F1 dan juga F2. Okay, ini satu pasangan. Kalau equation dia akan tulis negatif lah kan, tapi kita mau nyatakan pasangan dulu, kemudian F3 and F4. Okay, so ini pasangan pertama, ini pasangan kedua. So soalan seterusnya ialah apa? Kita mau tentukan apa yang kita lebih berminat di sini, dinding ke objek ke tangan? tangan. Dalam case ini Objek kan. Okay, so the next question should be kita akan apa? Ataupun cakap apa akan berlaku pada objek?
Iya, iya. Okey. Apa berlaku pada Objek. objek? So how do we know apa yang berlaku kepada objek? How do we know? Kan? So pelajar perlu jawab, ini ada kaitan dengan hukum Newton kedua lah kan, ataupun kita boleh tengok hukum Newton pertama lah. Maksudnya kalau tiada daya paduan, dia tak akan mengubah kan situasi bergerakannya atau keadaan pergerakannya atau keadaan pegunnya. So kalau kita go through yang persoalan begini, so the next step kalau hukum Newton kedua, soalan seterusnya kita sudah tentu suruh pelajar untuk kita mau tengok jumlah daya pada objek tersebut kan. So soalan seterusnya sudah tentu list down ataupun senaraikan daya kan Iya. atas objek. So dalam case ini dia akan jadi F1 dan juga F4 kan. Oh iya. Okay, daya yang bertindak atas objek ialah F1 dengan F4. Okay, nah seterusnya apa yang kita perlu tanya? Kita mau lihat situasi apa sebenarnya? Suatu objek. Apa pula kaitan F1 dengan F4 kan? Dan bagaimana ini mempengaruhi dia punya pergerakan. So, bermaksud di sini macam mana kita mau tulis lah. Ya, ini balik kepada situasi di hukum Newton pertama kan, ataupun suruh mereka lukis lebih bagus. Iya. Kan? Okey, so objek sebenarnya kita perlu lukis begini kan kalau free body diagram, tapi kita lebih kurang lah saya rasa begini dulu kan. Okey, so objek ini kita labelkan balik F1 ke sini, F4 ke sini kan. Okey, so suruh mereka buat kesimpulan apa akan berlaku di sini kan. Iya. So kalau dia sama, Ya. kalau dia pegun dia akan terus pegun nah kan. Kalau bergerak dia akan terus bergerak. So maksudnya ada dua situasi, yaitu F1 sama dengan F4 magnitude lah kan. Kalau magnitude-nya sama, dan kita boleh buat kesimpulan jumlah daya sama dengan kosong, oleh itu dia akan terus pegun ataupun bergerak dengan laju yang tetap kan. Ya. Okay, then mungkin kita perlu pastikan pelajar faham juga kenapa. Pastikan mereka boleh terangkan juga kalau dia sama, jumlah dayanya adalah kosong, so dia terus pegun dan ataupun bergerak dengan laju seragam. Kena pastikan pelajar kenapa ini, adakah sebab hukum Newton pertama ke kedua ke ketiga kan. Kena pastikan mereka nampak yang ini kan kita sudah jelaskan di hukum Newton pertama kan. Alright. Tapi yang kedua lagi ialah mungkinkah dia bergerak ataupun dia mesti tak boleh bergerak. Tidak. Bolehkah kita tukar situasi ini kepada situasi yang dia boleh bergerak Ya. dengan kita tukar dinding ini kepada satu objek yang lebih besar, jauh lebih besar, katakan kan. Okey kan. Okey, so dalam situasi kedua pula ini mungkin tak objek bergerak bermecut. Iya. Okey, sebab maksudnya okey, so situasi kedua pula katakan F1 melebihi F4. Sorry ya. Okey. So kalau F1 melebihi F4, okey, so contohnya kita sedang menolak dua objek. Kita menolak, memang dia akan boleh memecutkan. Okay, tapi untuk benda ini dia akan mengalami dua daya, F4 dengan F1. So kalau F1 lebih daripada F4, then dia akan memecut. Ya. Okay, dan ini pun sebab hukum Newton kedua kan. Ini hukum Newton kedua. Rasa sampai sini okey. Okey. Okay, maksudnya kita gunakan situasi ini menjelaskan okey ada hukum Newton ketiga dan kita dapatkannya ini.
Saya rasa yang penting di sini kita perlu belajar buat kesimpulan di sini ialah apa sebenarnya F1 dan F4 dalam kes ini? Daya yang menolak objek. Adalah dua daya kan? Ah, Okey, adalah dua daya sama ke berlainan? berlainan. Berlainan kan? Maksudnya saya bukan cakap magnitude-nya lah kan. Maksudnya ada dua daya kan? Iya. Okey, yang asal usulnya lain kan? Ini dari tangan, ini dari sini. Okey, Iya. dua daya. Saya berlainan. Berlainan ataupun dari punca lain lah. Something like that lah kan? Penting mereka nampak ini dua daya dari tempat yang lain. Dan dari punca lain maybe. Adakah dia semestinya sama? Tidak kan? Magnitude-nya kan? Magnitude tidak semestinya sama. Dan juga kalaupun dia sama, dia mewakili situasi apa? Kalaupun dia sama, dia sebenarnya mewakili apa? Situasi apa? Situasi jumlah daya atas objek itu adalah sifat. Kan? Nah, itu hukum dinamo. Kalaupun dia sama, dia ini mewakili dia keseimbangan kan? Keseimbangan. Dalam kes dia sama, kita boleh jelaskan dengan keseimbangan. Satu lagi. Kita kena pastikan pelajar boleh jawab bahawa F1 dan F4 bertindak pada mana? Tunggu balik objek yang mana? Objek yang sama kan? Iya. Ini kan? Okey. So ini bertindak pada objek yang sama. Okey, so saya rasa kalau situasi ini pun rasanya agak mungkinlah boleh jelas lah. Okey. So kenapa kita guna situasi ini ialah saya fikir kalau kita guna diagram ini dan kita sebab saya rasa masalah yang utama ialah kita tidak nampak di mana berat itu datang kan. Okey, tapi kita establish semua benda ini dulu. Okey, so kita ambil gambar raja ini. Kita beritahu pelajar sekarang benda ini kita pusingkan begini. Pusingkan begini bermaksud sekarang kita ada satu objek yang besar di sini. Katakan macam lantai lah kan. Tadi dinding sini lantai. Okey, sekarang sini ada suatu objek. Okey, dan ada satu daya yang dikenakan atas objek ini disebabkan objek ketiga. Kan, yang di sini kita push kita senang lah. Hanya di sini saya pun tak pasti sebab yang ini adalah push, yang berat sebenar objek adalah pull kan. So kalau kita macam mana kita mau lukis lah. Yang penting kita boleh tunjukkan bahawa sekarang ada satu daya ataupun suruh pelajar label balik. Label balik. F1, F2, F3, F4 kan? Dan terangkan apa itu Okey. So sekarang lantai ini dia akan ada satu daya ke bawah. Okey, mungkin kita label balik sama F1. Okey, mungkin kita tanya balik pelajar. Okey, ini F1 ialah apa? Okey, kenapa satu objek dia sentiasa ada satu daya ke bawah? Itu adalah berat kan? Okey. Hanya of course di sini F2 ini lain sikit lah. Okey, sebab yang ini kita bukan satu yang push dia ke bawah tapi yang satu yang pull dia ke bawah kan. So kalau kita tambah lagi tapi lantai bumi sama kan. Meja lah dulu. Okey, so yang ini sebenarnya disebabkan oleh bumi. Kan? So maksudnya pada bumi akan ada satu pasangan daya yang begini, yang ini F2 lah. Ataupun saya fikir ada kalau jelas kalau kita letak, kalau kita tarik dengan tali tapi tegangan mungkin agak sukar dulu lah. Okey, ini kena kita fine tune lagi ya. Okey, tapi yang penting di sini pelajar akan nampak okey berat ini disebabkan objek yang ketiga itu bumi. Okey, and then pada masa yang sama objek dengan meja ada daya F2 dan juga F3 sebab objek menolak meja, meja menolak objek.
So kita go through balik yang tadi. So bermaksud sebab dalam berajian dia sama kan, hanya yang di sini push kita tukar kepada pull lah. Okay, so it's exactly the same. Bermaksud kesimpulan kita buat tadi iaitu bila kita mau tengok objek kan, ini benda sama kita tengok So bila kita mau tengok objek, apa berlaku pada objek ini Okay, bagaimana kita tahu apa berlaku pada objek ini? Kita guna hukum Newton kedua ataupun pertama. List down daya atas objek di sini. Okay, so sekarang apakah daya yang bertindak atas objek ini? So adakah dia masih sama? Kenapa label saya terbalik sudah? Sekejap. F1, F2, sorry, ini F4, ini F3 ya. Okay. F1, F2, F3, F4. Okay, so balik kepada sini. So untuk objek ini sekarang daya yang bertindak ke atasnya adalah mana? Masih lagi F1 dengan F4 kan? F1, F4 kalau kita lukis macam free body diagram sikit. So F1 ke atas, F4 ke bawah. So masih sama. F1 dan F4 yang bertindak. Okay. So sekali lagi dia ada dua situasi kan? Sama ada dia sama ataupun tidak sama. So mungkin dia sama. So kita tahu jumlah daya kosong. So dia akan terus bergun atau kalau bergerak pada hal yang sama. Okay. So masih sama. Bagaimana kita terangkannya ini? Exactly same dengan ini kan? Iaitu dia sebenarnya hukum Newton pertama. Alright. Yang kedua, mungkinkah dia memecut? Dia boleh memecutkan kalau kita gerakkan meja ini, kan dia akan bergerak memecut bersama lah, ataupun kita letak dalam lift lah kan. Okay. So memang dia boleh memecut, dan kalau dia memecut, katakanlah F1 pergi ke F4 lah. Okay, katakan benda ini sedang memecut ke bawah, so masih sama dia memecut dan dia masih juga ialah Hessian 2. Okay, so kesimpulan yang kami tadi masih sama. So bermaksud di sini yang kita pasti ialah F1 dan F4 dia bertindak atas objek yang sama, bukan berlainan kan? Yang sama, dia sebenarnya dua daya berlainan dari punca lain lah. Berlainan dari punca ni lain. Okey, kemudian magnitudenya adakah masih sama? Tidak semestinya sama. Dan bila dia sama pun, kalaupun dia sama, dia sebabkan keseimbangan dan bukan hukum Newton ketiga. Okay, so kita tengok balik ke sini. Pasal kalau sampai sini, kita double check dengan pelajar lagi lah kan. Okay, pastikan ini okey. So kalau kita tengok balik ini, sebenarnya kita tengok adalah benda yang sama. Kan? Okay, so kalau pelajar tiada masalah di sini, barulah kita beritahu. Kita tukar label F4 kepada mg ataupun w, dan kita tukar label F. Terbalik ke saya tulis. Sorry ya, sini F1, sini F4 kan. F1 ke bawah, F4 ke atas. Okey. So F1 kita tukar kepada W, F4 kita tukar kepada A. Adakah kita tukar apa-apa dalam sini? Tidak. Kita hanya tukar label dan kita hanya tukar nama yang kita panggil daya ini. So kita tengok kesimpulan kita. So A dan W, berat atau berat dan daya tindak balas normal. Kita tengok dia sebenarnya bertindak pada objek yang sama. Okey, sudah tentu bukan hukum Newton ketiga, sudah satu. Okey, yang kedua, dia ada dua daya yang berlainan puncanya. Okey, bukan satu yang menyebabkan satu lain ataupun dia pasangannya kan. Okay. Magnitude tidak semestinya sama, berat daya tindak balas tidak semestinya sama, dan kalaupun dia sama, A sama dengan W, kita nampak dia adalah keseimbangan dan tidak ada kaitan dengan hukum Newton
Ketiga, in fact kita boleh tanya balik pelajar, jadi di mana hukum Newton ketiga di sini? Balik kepada ini, yaitu inilah kan, berat objek pasangan, sebab dia tertarik kepada bumi, pasangannya ialah daya tarikan bumi kepada objek. Okey. Manakala di sini sebenarnya ada pasangan ketidak. Ada kan? Ada. Iaitu yang ini sebenarnya yang kita biasa label sebagai R. dan yang ini sebenarnya ada ke tidak? Ada. Ada. Objek sedang menolak meja. Okey. Hanya kenapa biasanya kita hanya fokus kepada 1 dan 4? Kalau kita kena pastikan pelajar tengok balik kan. Sebab kita sedang fokus kepada objek kan. Kita bukan fokus kepada lantai. Itu sebab kita seakan akan tidak ada, tapi sebenarnya ada. Okey. So tidak pastilah ya ini boleh percaya ke tidak, tapi perlu diperincikan lagi lah nanti. Okey.